Nama saya Lydia daripada Giatmara Malaysia. Hari ini attend kursus untuk timba ilmu mengenai WordPress. Sepanjang kursus ni banyak benda yang saya belajar daripada benda yang tak tahu, daripada tahulah maksudnya. Saya contohnya WordPress, online marketing, gentle soul. Tutor yang bagi penerangan kat depan pun okey, senang faham. So, jomlah datang ke mu.my untuk dapatkan kursus.